mempunyai kepakaran dalam mencari sumber air. Jadi dihabakkan bahawa burung hut-hut ni antara yang hebat dia, yang kita kata ada kepakaran dia, ialah mencari sumber air. Yang mana burung hut-hut yang tak ada dalam perhimpunan yang dihadiri oleh Nabi Allah Sulaiman ini, memang sebelum ni burung hut-hut ni diberikan tugas yang khusus, kerja yang khusus oleh Nabi Allah Sulaiman untuk mencari ataupun mengenal pasti, kita sebut detect, sumber-sumber air di sesuatu lokasi ataupun sumber-sumber air di sesuatu kawasan. Jadi itu tugas dia yang diberikan oleh Nabi Allah Sulaiman. Dan kehebatan yang ada pada burung hut-hut, kepakaran dia ini adalah secara alami. Maksud alami dalam bahasa Melayu ialah semula jadi. Memang kehebatan semula jadi dia lagu tu, kepakaran dia semula jadi lagu tu. Hut-hut ni dia boleh melihat sesuatu secara jelas di bawah permukaan tanah. Jadi bila dia terbang ni, dia nampak jelas apa yang ada bawah tanah tu dari sudut sumber-sumber air. Maksudnya bila dia terbang nampak tanah kalau kita, tapi dia nampak sumber air.